Sebelum tu, hampa letak dulu muka hampa moisturizer dulu. Muka kami lembab-lembab dulu. Ya, tudung bulu-bulu. Kita try dulu. Biar meresap masuk semua. Lepas tu baru hampa pakai primer. Sebab hampa dah nak start makeup kan, hampa pakai primer. Lepas tu pakai primer tau. Farah pakai primer daripada Vivius. Raya-raya kepala primer pun hilang lah. Oh ni ada kepala dia. Ni daripada Vivius. Bubuh dulu primer. Ni bukti terpakai hari-hari dah habis lah. Hampa bubuh dulu bagi makeup hampa tahan lama. Moisturizer hampa kena pakai tau bagi muka hampa lembab, melembabkan kulit muka hampa. Hai, selamat hari raya. Raya tak habis lagi. Bubuh dulu. Bubuh satu muka tau. Macam tu. Nanti dia hampa akan rasa dia meresap masuk, baru boleh bubuh hat lain. Kalau nak pakai color corrector, yang color orange tu nak tutup dark circle tu, pakai macam ni. Yang ni warna orange tau, nampak tak? Yang ni pakai sebelum apply foundation sebab ni color corrector. Dia nak bagi tone warna kulit hampa sama. Kalau concealer tu pakai yang sama ni kulit tu lepas pakai foundation. Baju rambu-rambu. Hai, selamat hari raya Ici Isa Maiza Syahidatul Mak Raya. Bubuh lah kan, bagi air mata berdarah dulu. Hai Syahidatul. Dia picit nanti dia akan keluar. Macam kelawak lah muka kami. Tak ada lah baca laju sangat lah apa. Hampa kena buat macam tu tau. Hampa tak boleh buat bulat macam tu ya. Kalau buat bulat macam tu ya, saya dia tak nampak. Dia nampak atas ni kosong. Hampa kena tarik sampai dia jadi curuk V ni dulu. Hai, selamat-selamat semuanya. Lepas tu hampa blend lah sikit. Yang ni Farah tutup dark circle. Kan gelap buah mata, jadi warna kulit hampa takkan sama tau. Bila hampa berwarna orange ni, dia akan samakan tone warna kulit tu. Kalau warna hijau ke, ha, yang tu color corrector tau, untuk parut-parut. Kalau purple untuk parut. Hari ni Farah tak buat foundation lagi tau. Farah baru tutup Farah punya dark circle dulu. Kemudian baru kita pakai foundation. Foundation kita daripada CPG Cik Wan Gorgeous. Yang hari-hari duk pakai raya-raya tu kan, ha, pakai hat ni lah. Yang aku duk tengok tahan sampai ke malam. Hat ni Farah pakai dua kot. Apa shake dulu. Goncang-goncang dulu. Goncang-goncang-goncang macam dulu. Hat ni Farah macam pop kot nombor dua dengan kot nombor satu. Gatai aku nak shabit pula dah duk elok-elok. Tau 02 dengan 01 hampa kena campur dia. Ambil, tekan. Hak ni 01 warna macam ni. Warna cerah sikit. Lepas tu ambil 02 campur. Kalau warna kulit hampa cerah, apa kalau 01? Farah sebab kulit tak apa nak cerah sangat. Hitam tak hitam, putih tak putih, koko tak koko, merah tak merah, ha. Ni nampak tak? Campur. Kemudian hampa bubuh lah. Ting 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 ting. Bubuh ya. Biar lama pun tak apa sebab dia senang blend. Mesti semua dah masuk kerja lah ni. Bubuh banyak pun tak apa. Dia senang nak blend. Dia tak bertampung-tampung. Hak ni foundation liquid tau. CPG punya foundation Cik Puan Gorgeous. Saya kita blend. Biar dulu macam tu. Walaupun hampa tok lama mana pun, dia tak kering. Dan dia tak melekit. Macam ikan pun. Macam sisik ikan. Takut lah. Takut lah.
Hak ni boleh nak blend pakai pakai span boleh, pakai berus gajah macam ni boleh. Ni tahu pakai macam ni pun boleh, apa dek ya. Ataupun berus ataupun ni span. Span pun boleh juga. Nampak tak dia senang nak blend, sangat senang. Primer beli dengan Vivius. Tadi Farah pakai moisturizer dulu. Moisturizer Farah punya. Nanti Farah buat keluar. Lalu Farah tengah duk try dulu. Sangat senang nak blend. Dan dia tak akan merekoh. Dia tak akan berminyok. Begitu ya cara-caranya adik-adik. Yes. Nampak tak? Kulit yang pakai nampak natural. Hei, takut belah ni. Warna jadi gelap, mungkin pemilihan warna adik. Kalau foundation dah cerah, pakailah bedak gelap sikit bagi dia kontrol. Jangan pakai foundation cerah, bedak cerah sebab kita takut dia jadi kelabu. Tengok ah yang ni Kak Farhan pakai foundation campur bagi cerah sikit pada warna kulit, nanti bedak kita ambil yang warna natural. Dab-dab macam tu tau. Farhan pakai foundation CPG, Cik Puan Gorgeous. Hampa boleh tengok dekat dia punya page. Ni dia. Ni CPG foundation. Mudah hampa dab-dab-dab ya. Senang sangat-sangat. Dia full coverage tau. Sawah matang 02. Kalau kulit cerah 01. Kalau kulit gelap-gelap, koko-koko tu 03. Dia ada 3 kod warna, jadi hampa boleh pilih. Sangat senang nak blend. Siapa yang baru-baru nak belajar make up tu kan, tak reti nak blend, apa ambil yang jenis liquid ni ya, senang sangat. Yes, boleh order dengan Cik Puan Gorgeous ya sayang. Begitu caranya. Okay dah. Takkan nak pergi open house ni kan, bagi ada lah foundation. Saya tak ada foundation segi. Nampak pucat sangat. Kemudian masukkan bedak. Bedak tengok Farah ambil bedak yang gelap sikit pada warna foundation Farah. Farah pakai beauty blender. Farah dab-dab ya. Ting-ting-ting-ting-ting-ting. Saat kita nak pergi ambil bedak, the power of the makeup saya lagi gebu tau. Saya akan tunjuk apa bedak apa. Hak ni pakai bedak bodoh-bodoh ni. Macam tu. Hampa tak payah lah duk boteng. Hampa luka kulit-kulit tu. Hampa pun lagi lembut-lembut. Alah, beauty badannya ni beli dengan beauty blender ni beli dengan beauty badannya. Dia sebiji macam original dan murah. Ha, nampak tak? Nanti dia akan nampak kesan gebu macam tu. Jadi senang lah nak blend. Tak gaduh lah bubuh sampai pecah kulit-kulit hang tu. Tenyeh pun sebab span ni lembut. Tenyeh-tenyeh pun tekat-tekat tenyeh macam tu ya. Okey, kita dah buat dah semua. Kita nak masuk part kening. Nak ya boleh makeup setengah jam saja. Silap berpuih pula dah. Berkuih nanti kalau beli beauty pula. Beli set kening 2 minit dia akan bagi kamu berkuih blend macam ni. Tahu ni set kening 2 minit. Tolak pergi naik dulu. Kemudian pakai eyeshadow. Hai, selamat raya. Kemudian kita pakai bedak. Yang ni kita nak masukkan. Tengok ah, kita nak buat warna yang natural sangat. Ni Farah ambil warna ni. Nampak tak? Kod dia Lacy, Lacy, Lacy. Yang ni Bruce Lincoln beli kat Beauty Badania. Original tapi murah. Nak ajak buat makeup secara senang. Ya, set kening RM25 ya sayang. Blend sampai naik atas tu. Tengok ah, walaupun dia tak nampak warna, tapi bila siap sekali dia meletup kebabum. Yes, nampak sekata saja dia akan tutup segala parut, bala apa kat muka hangpa tu dia tutup habis. Begitu. Siapa yang tak reti nak blend kan, beli berus gemuk-gemuk macam ni. Senang. Ni berus gemuk-gemuk macam ni, dia senang nak blend. Jangan lagi sangat okey-okey kat orang pelan-pelan. Saya pelan-pelan tu gemuk-gemuk pula yang. Patut kot Madeline. Madeline ni, kita bubuh kat sini.
Sebab Farah tak mau bagi eyeshadow tekang, nak bagi nampak light-light sahaja. Kemudian nak bagi bulu mata tu nampak menyeloh. Jadi Farah pakai ha, macam tu. Kemudian Farah nak letak kat bawah mata tu sikit. Mana berus kita ni? Lepas tu ambil warna-warna cerah tadi bubur bawah mata. Pakai apa yang foundation jenama apa? Oh, Farah pakai Cheek Point Gorgeous. Tak nak duk pedok eh, kojoh punya mata lagi, mampu eh. Paling senang tau make up ni tau nak campur. Tapi syok sebab apa, yang ni yang paling mudah. Satu lagi, hampa akan nampak dia punya mata tu lagi menyeloh. Sebab hampa punya eyeshadow tak terang. Hai. Okay, ni mascara daripada Maybelline Lash Sensual Sensational. Apa pula tadi? Tengok ah, cara-caranya. Ambil cermin pusaka ni. Nak ajak apa ni, tengok ah. Makeup paling senang di dunia. Lo ni memanglah tak nampak eyeshadow lagi tau. Bubur. Oh, bubur dulu, pergi cuba comot. Nah, kita bubur dulu. Hai Akilah. Hak duk pedoh hak dah, problem apa hak. Hak gila dekat lain sampai. Lemoy herah. Tak pernah bagi dia menjadi sebiji-sebiji. Kamu kena bagi tunggu dia kering dulu, lepas tu baru boleh bubuh balik. Nanti dia akan jadi sebiji-sebiji. Nanti dia akan nampak tebal. Walaupun bulu mata pun tak tebal, tapi nampak tebal. Yang ada ketul-ketul tu sebab dia kering yang hang kena tunggu dulu, lepas tu baru balik dia balik. Tunggu serang, lepas tu main balik-balik. Nanti dia akan dapat kesan lebat. Tapi dia akan nampak bulu mata hampa macam tebal. Saya nak cuci balik. Ha, begitulah cara-caranya. Tudung beli dekat Lovely Scarf. Lovely Scarf kau. Ingat lah. Lepas tu Farah ambil bulu mata. Farah pakai push lah. Bulu mata kot. Tengok tak saat ni. Okey, ni bulu mata pada sak. Hampa tengok eh. Hampa letak-letak sekali dia meletup ke babum. Haa, nampak tak? Eyeshadow kita kan tak terang. Jadi dia akan nampak. Hi, thank you Junaida. Dia akan nampak bulu mata hampa tu lagi menyeloh. Bulu mata hat yang kening tak ada buah. Bulu mata dulu hat. Ni apa boleh beli dengan sak tau. Sebelum raya beli siap-siap, senang nak pergi open house biar mata melentik ke babum. Latah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Farah tak pakai liner tau. Ada yang ori, ada yang tak ori sayang. Kena pandai cari. Ting. Siapa yang bau-bau nak belajar kan, nak blend tak reti lagi kan, ha, boleh pakai foundation CPG. Memang senang sangat-sangat nak blend. Okay, tengok lah bulu mata ni eh. Kalau hampa kata hampa tak suka lah tebal-tebal hampa buat macam ni tau, nak ajak hampa, hampa tolak ni sebab dia 3D. Dia akan ada dua lapisan. Tekan, nanti dia akan nampak light-light sahaja. Ha, begitulah cara-caranya. Nampak tak? Sebelah lagi jangan lupa nah. Seipi raya sebelah ada, sebelah tak ada. Bubuh. Yang ni pada pakai kod klasik. Tahan berapa lama? Selagi hang tak cuci lagi tu lah duk tahan. Sebab foundation dia tak bertampung-tampung. Kita letak primer semua baja tu baiknya. Pakai moisturizer semua tu baik. Bulu mata beli dekat Sak.
guna gam bulu mata BMI. Gam ni kalau hitam tau, jadi senang dia nampak macam eyeliner. Tekan-tekan sikit. Nampak tak? Sebelah sini kan tebal kan? Sekarang kita akan buat turun saja. Hai Zakiah. Kita akan buat turun dia macam ni. Kita akan bagi dia nampak natural. Begini cara-caranya. Ambillah batang pada kat rumah tu. Dan tekan-tekannya. Nanti dia akan dapat kesan natural. Okay, Farah buat kening sekejap. Tak ada kening pun dengan cacat dah. Kita nak lukis kening dulu. Ambil set kening 2 minit tau. Semua kena ambil juga set kening 2 minit. Hampir letak macam tu. Okay, ni depan, ni depan. Ni puncak, ni belakang. Cara-cara dia, ambil dari sini, tarik, naik. Farah suka start dari bawah. Kalau hampa start dari atas, takut hampa tak reti pula. Hampa start dari bawah, ambil dulu lingkaran ni. Bagi dia naik dulu macam tu. Kita apa reti lamanya. Nampak? Buat ekor yang belakang dulu dah. Aaron Lee awal backup tapi mahal ni. Tunggu sak dah. Oh, berlengkung kat hari ni. Dia duk buat connection weak pula dah. Lepas tu naik ke atas ni balik. Hari Farah guna set kening 2 minit tau. Dia celok basah. Kening lebat boleh. Kening kurui kering boleh. Tak ada bulu boleh. Bulu banyak boleh. Semua boleh. Serba boleh. Kita yang mencorokkan dia asal. Wish, awak dah melengkung eh. Hampa tengoklah. Kening kami melengkung pula lah. Mari kita nak otter dah. Kita belajar pada kesilapan kan. Mari kita nak otter sekejap. Jadi lintah kenyang pula dah. Bulu mata beli dekat eksklusif by Sak sayang. Eksklusif Sak Shop. Sak Ivaratek. Lepas tu ambil brush blend. Blend, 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 blend. Okay. Hai, kening. Apa nama nak buat apa tak apa lupa dah lah. Ni nampak ke tak connection weak ke tak? Kening tebal jangan risau. Ambil concealer. Ambil concealer bentukkan dia balik. Tom. Nampak ke tak tu connection weak ke tak? Connection weak dah tu apa nampak ke tak? Hampa ambil concealer, hampa kecilkan dia balik tau. Hai. Nampak tak? Sekejap lagi. Nampak tak? Bukan payah pun, senang sangat-sangat. Sebab set kening 2 minit, dia akan bagi hampa brush concealer. Hai. Kan ambil tergelok tengok kening ni. Hampa adjust saja bagi dia ni. Bagi dia kecil. Sebab dia blur. Ejah balik bagi dia kecil sebelah. Jangan susah hati tau. Apa otter balik. Bagi dapat balik bentuk yang penak tu. Nak macam mana melengkuai sampai ke telinga pun boleh.
Betul, kedok tu ni jadi kedok. Blur kah? Blur pula dah. Aduh. Boleh lah. Lepas tu, tudung tak ayah tu gini. Lepas tu, bubur shading. Ni blusher terampak-ampak macam tak pernah clear kan. Cepat sikit. Bubur shading set. Bubur shading baik kurus sikit. Hidung pun shading lebih kurus slim sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik daripada sini, turun ke bawah. Saya kita auto lah kening ni. Sini pun tarik, turun bawah. Len beli dengan Elchah Len. Saya beratak dia punya number lah. Elchah Len. Ni hidung kan yang nak pipai tajam mem. Ni tutup macam tu, tutup macam tu. Ha begitu. Lepas tu blusher, blusher. Ni blusher ni. Kita ambil sikit. Bubur atas shading tau. Ni bulu-bulu ni semua beli dengan beauty badan ni tau. Ha? Color apa yang? Color shading Art Deco. Shading pakai Art Deco beli kat Sasa. Dia gila zoom lah menatang ni. Hati kita tengok kening ni. Ha dah. Bubur lah highlight sikit atas dia. Bagi nampak meralik-meralik sikit. Sekejap kita auto kening kita balik. Shading hidung Farah Biak. Shading pipi tu letak kat hidung. Nampak tak warna dia sweet-sweet macam tu ya. Lipstick ni ada sini cantik tak. Sekejap kita try tengok. Kita bubuh dia punya undercoat dulu. Apa dia masuk shading kali hidung brand apa? Tak faham. Ni brand ni belum weh dah. Art Deco warna macam tu. Warna macam coklat macam tu. Ni warna ni. Sat ikan ni kita tak siap-siap lah. Lama tak pakai lipstick jenis ni. Ni lipstick matte ko retro matte. Retro matte pula. Retro matte. Retro matte. Dia macam oi, apa dia ni? Kening lah. Tak boleh tengok lah. Tak boleh tahan je kening ni. Sat, kita nak otor sat. Yes. Kening dah nak sama lah. Tanpa blend-blend balik tau. Kami sonok-sonok je ni. Tapi open house lagi. Rumah siapa kita nak sabur ni. Lepas tu ambil yang warna eyeshadow tadi tu, bubuh balik, touch up balik. Touch up balik kat bawah dia. Bagi dia nampak natural balik.
Dah siap dah ambil spray. Tudung tak payah iron lah. Sagi lah iron kan. Ambil spray. Sama kedok tau lah. Ambil spray. Tutup mata. Spray bulu mata ni tekan-tekan sikit bagi dia nampak natural sikit. Jadi dah boleh dah pergi open house. Hamba siap lebih elok-elok sikit. Pergi iron tudung sikit. Ni tudung tak ada iron tak saat ni. Kalau nak buat live dah.